Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Alhamdulillah bertemu lagi kita pada kali ini bersama saya USA dalam mata pelajaran Pendidikan Islam tingkatan 5. Kali ini bahagian akidah. Ah ha, kita telah pun masuk kepada pelajaran yang ke-9 unit 1 ha, iaitu di bawah tajuk Ar-Raqib. Allah Maha Mengawasi. Sebelum kita dah pergi dengan lebih lanjut lagi, marilah sama-sama kita lihat terlebih dahulu objektif bagi tajuk ini. Iaitu mengetahui maksud dan bukti Allah sebagai Tuhan Ar-Raqib. Ha, tahu maksud dia dan tahu bukti. Ha, Allah SWT memang betul-betul sifatnya adalah Ar-Raqib. Yang seterusnya menjawab soalan kebat yang telah ustaz petik soalan tu dalam buku teks dan ustaz bina jawapan yang sesuai untuk memudahkan kamu menjawab jika soalan itu keluar dalam peperiksaan. Yang seterusnya menjawab soalan di bahagian deskripsi bahagian bawah video ni ada himpunan soalan beberapa soalan ustaz sediakan untuk menambah kefahaman kamu berkenaan dengan tajuk tajuk yang kita belajar ini. Allah Ar-Raqib. Antara nama Allah ialah Ar-Raqib. Maksudnya, nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah maha mengawasi semua perbuatan dan keadaan manusia. Allah SWT mengawasi, Allah melihat, Allah memerhati setiap apa yang kita lakukan. Jadi, apabila kita beriman dengan sifat Allah sebagai Allah sebagai Ar-Raqib ini, kita akan sentiasa merasakan bahawa diri kita ini diperhati oleh Allah. Bila mana sang pencipta ini memerhatikan kita, maka patutlah kita ini boleh menjadi seorang hamba yang begitu baik, seorang hamba yang begitu patuh, seorang hamba uh, yang begitu taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita sentiasa merasakan diri kita ini diperhati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah merupakan Suatu maqam yang kita namakan sebagai maqam Ihsan. Bila mana kita belajar dalam satu hadis yang direwetkan daripada Sena Umar Al-Khattab, hadis yang panjang, uh, Ustaz nak sebutkan di penghujungnya. Uh, di penghujungnya, uh, diceritakan apabila uh, Jibril AS yang datang berjumpa Nabi ketika itu bertanya kepada Rasulullah SAW, jumpa Rasulullah dan bertanya kepada Rasulullah Ya Muhammad, mal ihsan. Wahai Muhammad, apa itu ihsan? Maka Rasulullah menjawab, An ta'budallah ka'annaka tarah, fa'illam takun tarahu fa'innahu ya Kamu menyembah Allah seakan-akan kamu melihatnya. Kalau tak dapatlah begitu, maka bayangkan, fa'innahu ya Sesungguhnya Allah itu melihat kamu. Nah, di sinilah kita hubungkan Hadis itu dengan Allah yang bersifat eh, sebagai Ar-Raqib. Namanya Ar-Raqib ini menunjukkan bahawa Allah mengawasi kita. Jika kita berjaya menjadikan kehidupan kita ini, kita sentiasa merasakan Allah mengawasi setiap tindak tanduk kita, maka kita akan berjaya menjadi hamba yang taat, yang patuh, yang menunaikan segala titah dan perintah Allah SWT dengan cara yang terbaik. Baik, kita lihat kepada dalil. Dalil Allah sebagai Ar-Raqib al ini firman Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi minasyaitonir rajim falamma tawaffaitani kunta alaihim maksudnya kemudian apabila engkau sempurnakan tempohku iaitu uh, sempurnakan tempoh ni apa makna apabila umur kita dah sempurna tempohnya maka kita mati ha okey Apabila engkau telah sempurnakan tempohku, menjadilah engkau sendiri yang mengawasi keadaan mereka. Okey. maka dengan itu setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diwafatkan, maka Rasulullah tidak lagi dapat mengambil tahu ataupun dapat menegur kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh oleh umat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dan sudah hadithnya, Abdullah bin Samit meriwayatkan. Ha, jangan baca Samit ya. Samit nanti bertukar pula dengan ha, dengan satu bangunan di Subang Jaya tu. Samit. Ha, de. ha, bila kita baca Samit, ha, mungkin orang salah dengar. Ha, sebenarnya di sini, Abdullah bin Samit meriwayatkan. Rasulullah bersabda, Afdalul imani an ta'lama ta anna Allah ma'aka haisuma kunta. Okay. Sebaik-baik iman ialah engkau merasai bahawa Allah SWT bersamamu di mana sahaja engkau berada. Ha, inilah yang kita katakan tadi, maqam ihsan. Iaitu, uh, pada peringkat awal, kita ini Islam. Bila mana kita Islam, kita buat beberapa perkara uh, yang terkolong, yang disebutkan dalam rukun Islam. Uh, kemudian, apabila iman menyerat dalam hati kita, maka uh, kita praktikkan pula apa yang disebutkan dengan dengan rukun iman walaupun ianya bukanlah perkara yang perlu kita buat akan tetapi iman itu adalah merupakan keyakinan yang ada pada diri dan pergi selangkah lebih daripada itu kita berada dalam keadaan ihsan kita berada dalam keadaan merasakan bahawa ya, hubungan yang rapat di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala kemudian bukti Allah bersifat ar-raqib ha buktinya melalui sudut apa Allah menguasai manusia dalam aspek, aspek kepatuhan kepada perintah ha, Allah. ini bukan menguasai mengawasi. Eh? Oh, maaf. ini Allah mengawasi manusia dalam aspek kepat, kepatuhan kepada perintah dan larangan. Di mana Allah? Wa kana Allah ala kulli shayi raqiba. Ala kulli shayi raqiba. Dan Allah sentiasa mengawasi setiap sesuatu. Allah sentiasa mengawas, melihat apa yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Yang kedua, bukti Allah mengawasi manusia dalam aspek hubungan sesama manusia. Iaitu, Innal, kana alaikum raqiba. Ay, ini salah. Ay, sepatutnya, Innallaha. Inna Allah kana alaikum raqiba Okey, mohon maaf, dia sudut baris Sebenarnya, inna Allah Mungkin daripada sumber yang Ustaz ambil tu, dia dah tersalah Alhamdulillah, Ustaz sempat nampak um, Dan uh, kita sama-sama betulkan Bacaan ayat ini sebenarnya Inna Allah kana alaikum raqiba Allah sentiasa mengawasi, mengawasi kamu Seterusnya, tajuk ini sangat pendek, kita terus masuk kepada soalan kebat. sistem penguatkuasaan yang berkesan dapat mengurangkan kadar kemalangan jalan raya. Kaitkan pernyataan di atas dalam konteks keimanan terhadap nama Allah sebagai Ar-Raqib. Bagaimana kita nak kaitkan sistem penguatkuasaan dapat kurangkan kadar kemalangan jalan raya? Mana? penguatkuasaan yang baik, pemerhatian yang baik daripada pihak berkuasa akan kurangkan kadar kemalangan jalan raya. Di sini, uh, bila mana kita rasakan ada pemerhatian daripada Allah, maka akan kuranglah, akan kuranglah maksiat ya, yang dilakukan. Ha, maka, kita lihat. Soalan kehebat ini, sudah Ustaz nyatakan bahawa ia hanya ada dua jenis sahaja. Pertamanya, kenapa? Dan yang keduanya, bagaimana? Okey. Nampak gayanya soalan kita di sini adalah bagaimana siap apa ni? Keimanan kepada Allah yang bersifat ar-raqib dapat mengurangkan perbuatan maksiat. Okey, kita lihat jawapan yang Ustaz berikan. Keimanan kepada ar-raqib meningkatkan kepatuhan dan mengurangkan pelanggaran larangan. Ha, jadi bila mana kita merasai bahawa Allah sentiasa memerhati, maka kita akan Uh, meningkatkan kepatuhan Allah sedang tengok kita dan kita kurangkan pelanggaran kita tak buat benda-benda yang melanggar perintah Allah kerana sentiasa merasa diri diperhati okey kesannya keimanan dalam diri dapat ditingkatkan bila kita buat banyak ketaatan kita tinggalkan maksiat maka pasti iman akan meningkat kesimpulannya kita hendaklah sentiasa mematuhi segala perintah Allah dalam apa jua keadaan agar hidup diredai olehnya. Itu diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perhatikan penggunaan kerana, kesannya, kesimpulannya kita hendaklah dan ada agar lagi. Ustaz biasanya konsisten dalam penggunaan perkataan-perkataan ini untuk memudahkan kamu dapat rentak dalam menjawab soalan-soalan kebat ini. Jadi Ustaz baca sekali lagi. Keimanan kepada Ar-Raqib meningkatkan kepatuhan dan mengurangkan pelanggaran larangan kerana sentiasa merasa diri diperhati. Kesannya keimanan dalam diri dapat ditingkatkan. Kesimpulannya kita hendaklah sentiasa mematuhi segala perintah Allah dalam apa jua keadaan agar hidup diredai olehnya. Terakhir sebagaimana biasa, uh, sebagai penutup, uh, pesanan daripada Ustaz, sila jawab soalan di bahagian deskripsi dan uh, jika belum subscribe, belum share subscribe dan juga share video ini dan apa ni setelah itu ustaz ucapkan terima kasih aqul qouli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh